أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan sidang jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita akan menyambung semula perbincangan kita dalam surah yang baru, iaitu surah Al-Ma'un. Namun sebelum itu beberapa berita gembira lah kan, sudah berlaku gencatan senjata, dan mudah-mudahan adalah manfaat ataupun perkara-perkara baik dari apa yang sedang berlaku, dan mudah-mudahan banyaklah bantuan yang masuk, dan semoga kemenangan itu milik orang-orang Palestin. Kita menyambung satu surah yang biasa kita baca, biasa kita dengar. Namun apakah sebenarnya di sebalik apa yang Allah nak sampaikan? Tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, suka untuk saya ingatkan, dalam kehidupan kita, tuan-tuan, tidak ada yang lebih utama daripada kita mengharapkan redha Allah Subhanahu wa taala. Ada satu poin lah saya nak sampaikan sebelum kita baca tafsir, tuan-tuan. Saat kita beribadah, jangan lupa doa untuk kita di akhirat. Sebahagian besar masyarakat kita beribadah untuk dunia. Minta kaya, minta sehat, minta dapat naik pangkat, minta ada anak. Tapi lupa bahagian akhirat. Jadi perkara itu perlu diperbetulkanlah. Sebab ada satu viral yang berlaku mengatakan solat pun cik kaya. Sedangkan Allah meletak satu ancaman pada orang yang diberinya segala-galanya dan akhirnya campak ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Kita disuruh solat untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah hamba-hambanya yang memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita memerlukan Allah bukan sahaja di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Di dunia kita ada lagi orang lain yang boleh membantu kita. Kita asyik makan, ada orang yang boleh kita minta makanan. Kita asyik dapat nak ke pasar, kita boleh minta tolong orang nak ke pasar. Tapi bila kita berada di satu alam yang kita tidak mampu berbuat apa-apa, bahkan di setiap manusia, siapapun tidak mampu untuk berbuat apa-apa, di saat itulah kita hanya bergantung harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam kita berdoa, tuan-tuan, kita beribadah, jangan lupa bahagian akhirat. Bahagian kita di alam selepas mati. Di alam barzah macam ni, di mahsyar macam ni. Kita tahu kan, alam barzah apa yang boleh menjadi teman kita. Di mahsyar, siapakah 7 golongan yang akan Allah naung dengan arash. Bagaimana kita boleh melepasi siratal mustaqim. Dan seterusnya. Jadi perkara dan kita kena ingat, akhirat satu alam yang jauh lebih panjang daripada dunia.
Maka ingat-ingatkanlah apa yang kita nak minta pada Allah untuk kehidupan kita selepas kita mati. Tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, surah Al-Maun ini ada 7 ayat. Ya. Dan ia termasuk dalam kategori ayat-ayat madaniyah. Bila sebut ayat-ayat madaniyah, maka ia akan berbicara berkaitan dengan selain akidah. Diturunkan selepas surah At-Takatsur, dan perkataan Al-Ma'un diambil daripada satu ayat nombor 7, artinya barang-barang untuk menolong. Bila sebut Al-Ma'un, banyak orang kita di sudut bacaannya akan baca Al-Ma'un. Itu huruf Ain kan. Ain, just peringatan lah. Ain bukan huruf khasyum. Ain bukan huruf hidung. Ain adalah huruf halq. Yang berada di pangkal halkum. Kita sebut Al-Ma'un, tutup hidung yang lekat, maka ia perlu diperbetulkan lah. Kita baca dulu tuan-tuan. Sama-sama insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Sadaqallahul azim. Maksudnya, tahukah engkau, hai utusan kami, siapakah orang yang mendustakan agama? Itulah orang yang menolakkan anak yatim dan tidak mengajak atas memberi makan orang miskin. Maka kecelakaan akan didapati oleh orang-orang yang salat, yang mereka itu dari salatnya adalah lalai. Orang-orang yang riak dan menghalangi akan memberi sebarang pertolongan. Okay. Banyak yang kita akan lihat, dan kita akan lihat pembahasannya untuk kita ambil manfaat dan peringatan untuk diri masing-masing. Sebagaimana kita pernah bicarakan dalam tafsir-tafsir sebelumnya, bila Allah memulakan mana-mana kalimah, mana-mana ayat Al-Quran dengan pertanyaan, maka ia bererti menyuruh kepada Rasulnya agar selepas pertanyaan itu ada maklumat penting yang Allah nak sampaikan. Banyak tuan-tuan, sebelum kita dah jumpa banyak. Adakah kamu tahu tentang langit, tentang bulan, wadduha, demi waktu duha dan sebagainya? Maka pasti akan ada perkara penting yang perlu diberi perhatian dengan sungguh-sungguh, benar-benar. Kerana kalau hal ini tidak dijelaskan berupa pertanyaan seperti ini, akan disangka orang bahawa mendustakan agama ialah semata-mata kerana menyatakan tidak mahu percaya kepada agama Islam. Tahukah anda? Jadi orang pun memikir, apa benda? Tahu sih kata orang. Jadi orang akan tertarik untuk nak tahu. Dan kalau orang sudah salat, sudah berpuasa, dia tidak lagi mendustakan agama, maka dengan ayat ini dijelaskan bahawa mendustakan agama yang hebat sekali ialah siapa tuan-tuan? Maksudnya agama tu tuan-tuan bukan hanya ibadah yang kita buat semata-mata. Kalau tuan-tuan lihat dalam hadis nombor 18, hadis 40, kan? Disebut
bertakwalah kamu, dan disebut tentang jaga hubungan. Dan sebahagian ulama yang mensyarah seperti Ibn Rajab Al-Hambali mengatakan takwa itu tidak cukup hanya dengan beriman pada Allah dalam masa yang sama dengan rakan-rakan kita, orang-orang keliling kita, kita tidak jaga hubungan. Maka begitu juga. Kadang-kadang ada orang yang bersolat, jaga puasa, pergi umrah, tapi masih pernah peduli pun adiknya, maknya, isterinya, untuk diajaknya berbuat baik. Bahkan ada di kalangan jiran-jirannya yang tidak makan, tidak ada duit untuk makan, anak tidak sekolah. Maksudnya selfish, maksudnya dipintingkan diri sendiri. Aku dah semayang, aku dah puasa, enough, cukup. Apa yang berlaku dengan orang keliling, jiran tangga depan belakang, mana kata setidaknya lah, siapa nyuruh? Okay. Perkara ini sering berlaku pada sebahagian pemikiran masyarakat. Aku dah salat, dah puasa, aku dah pergi haji tahun lepas, aku dah sedekah di Palestin, cukuplah. Tapi kita lupa jiran kita di kiri, kanan, adik-beradik kita di kampung, mak bapak kita. Kan? Ini. Okay. Sebab itu Islam, tuan-tuan, ia tidak hanya pergi kepada satu-satu orang, tetapi bersifat masyarakat. Tuan-tuan lihat dalam bab ibadah. Saf, kata imam kan? Sawu sufufakum. Sempurnakan saf-saf kamu. Kan? Kalau tuan-tuan perhatikan dalam sebahagian salat Jumaat, Idul Adha, Idul Fitri. Kan? Kalau tuan-tuan perhatikan dalam konsep zakat, bantuan dan sebagainya. Tuan-tuan lihat dalam konsep maka ihram berada di tanah haram. Allah tidak melihat siapa kita, tapi semuanya sama. Kalau tuan-tuan lihat falsafah ibadah, itulah yang nak dibawa oleh agama. Bukan bersifat individual. Hatta Rasulullah sendiri pun dalam banyak keadaan risaukan umatnya, banyak pesanan-pesanannya, doa-doanya, memahami agama untuk selamat di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat. Dan kita lihat apakah di kalangan orang-orang yang merusakan agama yang berat. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim, yaitu orang yang menolak anak yatim. Apa maksudnya, tuan-tuan? Dalam ayat ni tertulis yad'u, fadzalikal ladzi yad'u dengan perkataan syaddah. Asalnya ialah menolak, yaitu menolaknya dengan tangan bila dia mendekat. Bila ada dekat, tolak. Okey? Dalam kata-kata Buya Hamka dalam tafsirnya, dalam bahasa Minangkabau katanya, menolakkan dengan tangan itu dikatakan menulakkan. Lain erti daripada semata-mata menolak atau dalam langgam daerah, membahas dari konteks bahasa lah. Maksud begini, tuan-tuan. Kalau kita tidak suka sesuatu ditawarkan kepada kita, boleh saja kita tolak secara baik, secara halus atau secara kasar. Kadang-kadang kita lihat kan, kita tengah makan, datang orang. Kita mau nak bersedekah, tapi respon kita ya menyebabkan hati seseorang akan dengan memek muka kan. Dengan memek muka sahaja orang boleh terkesan dengan tindakan kita. Jadi apatah lagi dengan apa yang Allah sebut. Fad'ul yatim, menolak anak yatim. Perkataan yad'u yang kita artikan dengan menolakkan itu adalah membayangkan kebencian. Bukan sahaja tak mau nak membantu, bahkan tunjuk. Seolah-olah muka itu berkata-kata, apa biak tu, sekejap lagi. Malah minta. Begitu. Kan? Kita tak boleh nak bahas, tuan-tuan. Dia nak menipu ke apa, itu cerita lain. Tetapi kembali kepada kita sendiri. Kadang-kadang tak nak is one thing. Tapi yang cerita lain adalah kita menunjukkan rasa kebencian. Seolah-olah kita lah mulia. Seolah-olah kita lah yang terbaik. Seolah kita ni adalah insan yang dijamin syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kena ingat, tuan-tuan. Saya suka mengingatkan diri saya dan kita semua. Tidak mulia seseorang itu melainkan Allah tutup aibnya.
Tidak mulia seseorang itu, melainkan Allah tutup aibnya. Allah tutup segala perkara yang buruk padanya pada pandangan manusia. Jadi jangan kita perasan kita lah yang terbaik. No. Kita rasa kita lagi pergi masjid. Kita dah rasa kita dah bersedekah. No. Kita belum lagi meninggal, tuan-tuan. Maksudnya kita belum lagi terlepas daripada gangguan-gangguan, bisikan-bisikan iblis sebagainya. Dan bila Allah meletakkan satu perumpamaan, tuan-tuan, ia sangat dekat dengan manusia. Apa kata Buya Hamka? Rasa tidak senang, rasa jijik, dan tidak boleh mendekat. Kalau dia cuba mendekat, ditolakkan, biar dia jatuh tersungkur. Kan? Kita perhatikan cerita-cerita Melayu, kan? Ataupun di dunia lah, mana-mana bangsa sekalipun. Bila orang yang tidak setara dipandang dengan sebelah mata, dipandang dengan pandangan yang jijik, kan? Dan rasa malulah kita, tuan-tuan, bila ada sebahagian orang bukan Islam yang tidak bersikap begini. Bukan kita nak mengatakan orang bukan Islam itu bagus, tidak. Sepatutnya itu sikap orang Islam. Bahkan yang menjadi masalah lagi adalah orang yang berkopiah, berjanggut, berserban dan sebagainya yang nampak seorang alim tapi pada akhlak yang tidak begitu. Lagi-lagi dahsyat, tuan-tuan. Itu cerita lain, tetapi kita boleh masukkan dalam topik yang sama. Berjanggut macam saya tu, tapi mulut saya ada kerja lain. Nganuk orang aja. Tidak sealiran is okay, tapi jangan sampai kita menjatuhkan. Jangan sampai keluar perkataan-perkataan yang tidak pernah diajar dalam agama. Perkataan dajjal, perkataan bab satu dan sebagainya. Astaghfirullah. Tapi kita menggabungkan dengan word-word yang ada dalam Islam. Seolah-olah mencerca itu adalah Islamik. Tidak, tuan-tuan. Siapa pun kita. Tuan-tuan lihat pada diri Nabi SAW. Kalau tuan-tuan baca kisah bagaimana Nabi tengah sujud di Kaabah, diletak perut unta, tuan-tuan. Sibuk kata perut unta, perut sapi ya. Dapat tak kita angkat seorang? Perut sapi. Siapa nak? Diletak. Maka siapa yang coba nak nolak, tuan-tuan? Fatimah. Fatimah coba nak nolak. Si dapat. Sebab Rasulullah tidak boleh bergerak di saat diletak oleh orang-orang Quraisy, kafir Quraisy. Apa macam ni nak melepas diri, dibelah. Kalau tuan-tuan nak buat korban nanti, tuan-tuan boleh praktik lihat. Bila dibelah, tuan-tuan, apa yang berlaku? Semua keluar kotoran-kotoran pada diri Nabi SAW, satu badan yang mulia. Sebab itu dalam satu hadis, tuan-tuan, mungkin kita ada dengar. Bagaimana hadis tersebut bukan melarang Fatimah dipoligamikan oleh Ali, tidak. Tapi dalam hadis itu tersebut cerita tentang orang yang nak jadi isteri kepada Ali itu adalah orang yang pernah memusuhi Nabi. Takkan Rasulullah nak bermenantukan dengan seorang yang pernah menghina, pernah teruklah. Kalau tuan-tuan baca hadis lebih lanjutlah. Tapi ada semua orang yang baca aja hadis tapi yang baca perbahasan akhirnya madah, oh, Nabi nolak poligami. Kan ada satu kisah Tidak, tuan-tuan. Lihat siapakah lelaki tersebut, bapa kepada perempuannya. Jadi poin saya, tuan-tuan, bila Nabi dapat take over Mekah pada 8 Hijri, tidak ada seorang pun yang pernah nganuk Nabi, yang pernah mencerca Nabi, yang pernah membaling najis, membaling perut unta tadi. Tidak ada seorang pun Nabi cerca. Hatta yang membunuh bapa saudara Nabi, Nabi cuma sibuk kelakar dengannya saja. Bukan ada satu kisah lain, tuan-tuan. Sebab kita ambillah kisah-kisah Nabi untuk kita jadikan panduan. Jangan, saya sih pastilah kena ada sebahagian orang yang terlalu benci dengan orang. Yang si suka mungkin pandangan berbeza. Keluar mulut. Nganuk-nganuk air. Si suka is one thing. Tapi jangan kerana si suka. Keluar. Saya nak kaitkan dengan kisah kita. Ada satu kisah, tuan-tuan. Seorang pemuda, seorang sahabat.
Beliau seorang yang sering menggembirakan Nabi SAW. Tapi apabila turun ayat tentang pengharaman arak, beliau orang yang dapat meninggalkan arak. Maka disebatlah. Bila disebat tuan-tuan, disebat, dikenakan hukuman, adalah seorang sahabat lain yang mendoakan yang si bagus kepada sahabat tadi. Semoga Allah melaknat engkau. Sedangkan kawan dia dah kena sebat dah. Macam kita kan. Seorang dia dah kena apa yang sepatutnya kita berapa? Gik rasa aku nyamaikin. Geram dia nak. Nabi melarang tuan-tuan. Nabi melarang sahabat tadi untuk mendoakan perkara yang si patut macam ya. Masya-Allah. Akhlak yang macam ni lah yang kita nak. Yang Nabi ajar. Bukan hanya pada sunnah-sunnah seperti janggut, cincin dan sebagainya. Tapi pada akhlak Nabi kita jauh tinggalkan. Masya Allah. Yang begini. Islam tidak datang hanya melihat iman kita begini-begini. Tapi tanpa melihat ukhuwah kita dengan orang lain. Jaga tuan-tuan. Tunjuk. Sebab dalam kes ini disebutkan. Nampaknya maksud ayat bahawa orang yang membenci anak yatim adalah orang yang mendustakan agama. Ini konteks yang Allah nak sampaikan. Walaupun tidak beribadah, walaupun dia beribadah, kerana rasa benci, rasa sombong dan bakhil tidak boleh ada dalam jiwa seseorang yang mengaku beragama. Kita semua kena ingat, tidak akan masuk syurga bila dalam hati seseorang ada sebesar zarah rasa sombong. Allahu Akbar. Takut kita dengar tuan-tuan. Nah, ayat tu nyebut, apa kata Abu Yahya? Walaupun dia beribadah. Walaupun alim. Nah, ilmu Masya Allah tinggi. Nah, tapi kerana si suka, hanya kerana mungkin pandangan berbeza, mungkin warna pati lain-lain, mungkin kerana pertelingkahan nas hadis yang tidak menyebelahinya. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Tonton perhatilah dalam masyarakat kita. Nah, sebab saya tu orang agama lah. Kadang kita lihat benda tu, ya Allah, ya Tuhanku, kena lah macam tu. Dan orang awam satu hal lagi. Nyakan nangga. Geng ni aku nak join. Astagfirullah. Tuan-tuan. Jangan berada pada mana-mana kumpulan. Jadilah orang yang lihatlah. Kan? Bab jidal. Ada masyarakat kita satu hal lagi. Aku geng tu lah. Mantai. Go ahead. Orang muka Islam dengan macam ni, tuan-tuan. Orang muka Islam dengan orang Islam macam ni. Sebab apa kata Nabi apa? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khair aw liyasmut. Siapa beriman pada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik-baik ataupun diam. Perkara ini saya dah ulang banyak kali, tapi memang nak mempraktikkan tuan-tuan. Bukan mustahil, tapi rasa macam aku nak kelakar juga. Aku nak mantai juga. Contoh yang baru tu viral kan, seorang ustaz kena 13 bulan. Ada orang yang si puas hati, wah gila rasanya, siapa nyuruh? Cium benar aku dalam jail lah. Itu bukan, siapa pun berkata tersebut tuan-tuan, itu tidak datang daripada agama. Jaga lisan kita tuan-tuan. Jaga lisan. Maka dalam ayat ini sebut, rasa benci, rasa sombong, tidak boleh ada pada jiwa seseorang yang mengaku beragama. Itu ujian. Kita tak nafikan. Tapi jangan, sebagian orang awam jangan, ustaz tu barang macam ni, bolehlah ikut. Tuan-tuan. Kita kena adil untuk menilai. Ayat yang ketiga, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Dan tidak mengajak atas memberi makan orang miskin. Jadi, kita lihat poin pertama, cerita tentang orang-orang yang dikatakan menunggang agama ataupun menjadikan agama hanya sebagai pakaian luaran yang tidak menggambarkan akhlak, akhirnya terbongkar. Pertama dalam konteks anak yatim. Yang kedua, tidak mengajak atau memberi makan orang miskin. Apa maksud Allah Subhanahu Wa Taala?
Dalam bahasa Melayu yang kita pakai di Malaysia, kata Buya Hamka disebut menggalakkan. Dia tidak mahu menggalakkan orang supaya memberi makan orang miskin. Ya. Bahkan habuan-habuan tertentu sendiri tidak memikirkan orang miskin atau tidak dididiknya anak isterinya supaya menyediakan makanan bagi orang miskin jika mereka datang meminta bantuan. Sekarang pun tengah kecoh kan? Satu persatuan kena beku. Kita pun pening pala, ya Allah, kan? Kita pun stres. Dah kumpul sumbangan sini, tuju duit dah. Siapa tuan-tuan? Dah beri, serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai kerja Allah. Kita beri je. Okay? Wallahualam, kita mesti belajar sebab siasatan sedang berlaku. Kata Buya Hamka, orang seperti ini pun termasuk yang mendustakan agama. Faham? Orang seperti ini termasuk orang yang mendustakan agama. Orang mendustakan agama, tuan-tuan, jangan hanya ingat orang-orang kafir, hanya orang-orang munafik, tidak. Bahkan pada orang-orang yang mengaku dirinya ahlul ibadah, orang yang dekat dengan Allah dan Rasul, tetapi pada realitinya, bila bertemu dengan anak yatim, ada saja perangai-perangai yang tidak patut. Pertama tadi menolak dengan rasa benci, rasa jijik. Yang kedua, tidak diberikan pertolongan dan tidak dipedulikannya. Masya Allah. Kan? Kita ada anak, tuan-tuan. Semua kita ada anak. Melimpas satu video dalam kitab pun telefon. Saya sih tahan, tuan-tuan. Seorang bapa, anaknya dah mati, tuan-tuan. Coba didodoi seolah-olah anak tidur, ya Allah. Satu lagi video, anak dah mati, pecah pala, tuan-tuan. Ambil video kenangan terakhir. Dan kita sedar rasa, ya, tuan-tuan. Kalau kita rasa kita tu beriman, kita tu adalah mengaku beriman pada Allah dan Rasul. Bila ada di kalangan saudara-saudara kita kena perkara macam tu, sedar rasa kah? Kadang-kadang bila tengah makan, ngenang, ya Allah, kelakar dengan keluarga kan? Ya Allah. Saya sih pastilah kalau ada sebilangan orang kita yang masih lagi di saat perkara ini sedang berlaku, kan? Maka kita lihat, tuan-tuan, dengan ayat ini jelaslah bahawa kita sesama Muslim, terutama yang sekeluarga dan yang sejiran. Bila saya sebut sekeluarga dan sejiran, ia tidak mesti sama agama. Nabi sebut dalam hadis riwayat Muslim, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Muliakan tetamu, muliakan jiran tetangga. Dhaifahu wa jarahu, ada dua benda yang bersama hadisnya. Nah, jadi keluarga ini sebab bila dah masuk Islam, ada sebagian keluarga kita masih lagi belum Islam, buat baik, tuan-tuan. Jiran, apa kata Buya Hamka? Mengajak, galak, menggalak supaya menolong anak yatim dan fakir miskin. Ini menjadi perasaan bersama, menjadi budi pekerti yang umum. Maksudnya Allah sebut, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bertolong bantu dalam perkara-perkara kebaikan. Sampaikan, tuan-tuan. Nah, kadang-kadang orang kita tu jadi macam orang buang uras, buang sampah. Bila buang sampah ditegur, kena buang uras. Mau aku buang uras dalam tong sampah, kelak sidak DBKU lah, saya ada kerja. Sini lah oleh nyampun idea macam ni. Sama je kes bantuan. Mau aku nolong kelak, sidak betuman, saya ada kerja. Jangan macam ni, tuan-tuan. Kita sini diajar, kita tidak diajar untuk perkara begini. Nabi sebut, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi wa man lam yastati' fa bi qalbihi wa man lam yastati' fa bi lisanihi wa man lam yastati' fa bi qalbihi wa dzalika adhaful iman. Tangkap benda-benda si bagus, tolong ubah, bantu dengan kuasa, dengan lisan, usaha, tuan-tuan. Dan jangan lupa, semua kita akan melalui audit Allah Subhanahu
Subhanahu wa ta'ala. Okay. Kadang-kadang kerana perkara yang kecil, yang kita anggap kecil, boleh menggelincirkan kaki kita di depan pintu syurga Allah. Pakai orang tua kita, menyesal dahulu pendapatan. Menyesal kemudian tidak berguna. Menyesal di dunia masih ada manfaatnya. Menyesal di hadapan Allah, sudah tidak ada lagi gunanya. Zamakhsyari menulis dalam tafsirnya tentang apa sebab orang-orang menolakkan anak yatim dan tidak mengajak memberi makan fakir miskin dikatakan mendustakan agama. Kenapa mereka ini dikategorikan orang-orang yang mendustakan agama? Berat tuan-tuan mendustakan agama tu. Pelik kan, orang salat, ibadah, tapi bila dapat anak yatim ditolak, mendustakan agama. Why? Apa kata Zamakhsyari, seorang ulama tafsir? Orang ini nyata mendustakan agama kerana dalam sikap dan laku perangainya tidak mempertunjukkan bahawa dia tidak percaya inti agama yang sejati. Kan, sebab sebahagian kita anggap itulah agama, sedangkan ia tidak pergi dalam lagi. Sebab apa jadi kes kalau semayang si kaya berhenti je semayang. Sebabnya si faham semayang untuk apa? Allah kata apa? Semayanglah kamu untuk mengingati aku. Kan dalam doa ada, dalam solat kita ada doa sebagainya. Yaitu bahawa orang yang menolong sesamanya yang lemah akan diberi pahala dan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dia tidak mahu berbuat ma'ruf dan sampai hati menyakiti orang-orang yang lemah. Kalau dia percaya akan adanya pahala dari Tuhan dan yakin akan ada hisab, akan ada balasan, tentu dia akan takut akan Tuhan dan takut akan siksaan dan azab Tuhan. Dan tidaklah dia akan berani berbuat begitu kepada anak yatim dan si miskin. Apa tuan-tuan, kalau kita belajar tentang beriman pada hari akhirat, belajar tentang fitnah kubur, belajar tentang alam barzah, bukan untuk mengurangkan produktiviti, bukan. Kita belajar apa yang akan kita lalui pada alam lain supaya kehidupan sekarang lebih baik. Apa kata Umar Al-Khattab? Hisablah diri kamu. Maksudnya hitunglah diri kamu. Hitunglah amalan kamu sebelum diperhitungkan di depan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita sibuk dengan orang lain. Orang tu. Jari nunjuk orang aja. Lupa dengan diri sendiri. Bini kita, anak kita. Sebab sebagian ulama mengatakan apa? Madah senang. Molah belum tentu. Ya, ujian. Sebab apa kita disuruh bila kita lihat Al-Quran, tafsirnya, perkara ini diulang-ulang. Juzuk 30 cerita tentang kiamat, cerita tentang akhirat. Kalau kita tak takut lagi tuan-tuan, saya sih pastilah mungkin dah mati, hati dah mati tuan-tuan. Hati dah mati. Apa lagi yang boleh menakutkan kita? Kalau para ulama tuan-tuan baca Quran, dengar cerita tentang kiamat, menangis. Bahkan sebahagiannya sampai ada yang mati. Takut. Nah, sebab Allah menyebut bukan bertapuk-tapuk tuan-tuan. Kan? Terang. Supaya manusia itu ingat. Fatubu. Bertaubatlah. Fatubu taubatan nasuha. Bertaubat. Minta astaghfirullah. Minta maaf. Minta ampun dengan Allah Subhanahu wa taala. Jaga sesama kita. Nah, kalau takut pada manusia, kita akan menjauh. Takut pada Allah, kita mendekat. Carilah mana makna amalan yang sahih untuk kita mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala seperti yang telah dipertunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau telah ditolaknya anak yatim dan diamnya saja orang miskin yang minta makan, jelaslah agama itu didustakan. Sebab itu maka kata-kata Tuhan dalam ayat ini sangatlah tajam. Dan orang itu telah didudukkan Tuhan pada suatu tempat yang dimurkainya. Ya Allah. Tuan-tuan bayang orang dah sembahyang, orang dah apa. Manusia yang Allah sebut dalam Quran ini, dalam ayat ini, bukanlah manusia yang kufur. Ayat ini tidak menceritakan tentang orang kafir, tuan-tuan. Ayat ini tidak menceritakan tentang orang munafik. Tapi ayat ini menceritakan orang-orang yang sedang salat. Orang-orang yang berbuat baik, tetapi hanya sebahagian perangi.
akhlak kepada orang lain. Macam perempuan yang pelacur, yang masuk syurga kerana sifat baiknya. Bukan kerana pelakuannya melacur, bukan. Kerana dalam dirinya ada akhlak yang baik, Allah masukkannya dalam syurga. Dan orang yang pada luarannya baik, ibadahnya mantap, tapi kalau jauh dalam dirinya rusak, belum tentu syurga akan menerimanya, tuan-tuan. Faham tak? Satu hadis Nabi cerita tentang seorang perempuan pelacur, kesian dengan seekor anjing, maka turun dengan kasutnya, beri minum. Masuk syurga. Seorang yang Allah sebut dalam Quran, yang salat, yang berpuasa, tetapi dengan anak yatim, dengan orang miskin, tidak dipedulikan, maka tempatnya neraka. Kena ingat, saya tidak menggalakkan kita untuk seperti pelacur, bukan. Tetapi dalam dirinya masih ada rahmah, rasa baik dengan orang. Ini satu peringatan yang keras untuk menjauhi perbuatan yang dipandang Tuhan sudah menderhaka. Maka layaklah diambil kesimpulan bahawa orang yang berperangai begini, lemahnya dan keyakinannya amat kendur. Ini peringatan untuk semua kita, termasuk diri saya terutamanya. Ibadah yang kita lakukan belum tentu di saat kita tidak memperdulikan. Dah si peduli, tuan-tuan. Tetapi dengan sikap sombong, aksen lebih daripada orang lain. Ya Allah. Kan? Paling mudah, tuan-tuan. Paling mudah. Kita dah semayang, keluar, nanggau orang lepak. Kita dengan aksen, apa tu orang asyik semayang tu? Neraka tempat orang. Ya Allah, belum tentu kau ke surga. Pasal kadang-kadang bila kita dah mula baik, seolah-olah, wah, aku tu confirm surga. Kan? Sebabnya dalam satu hadis, tuan-tuan, hadis nombor 5. Kita bila luar nazar ni. Astagfirullah. Bismillah. آتي سيدنا محمد الوسيط الفاضل شرف الدرجات العالية رفيع الله سبحانه وتعالى لا تغفر منك. Okay, tuan-tuan, minta Allah Subhanahu Wa Taala, saya minta 5 minit. Saya habiskan sikit lagi ya. Jadi sambung, tuan-tuan. Pada ayat yang keempat Allah sebut fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Jadi Allah nak mengecam orang-orang yang salat. Kenapa, tuan-tuan? Salat sekadar melepaskan batuk di tangga. Si faham konsep salat. Salat untuk sesuatu. Kadang-kadang, tuan-tuan lihat masyarakat kita ada satu benda yang kita perbetulkan. Orang sering mencari petua-petua dalam ibadah. Nak kaya, apa zikir? Apa salat? Nak dapat anak, apa ibadah perlu buat? Nak dapat pergi haji, apakah tip-tipnya? Jadi ini yang menjadi, maksudnya masyarakat kita dipotret, dibentuk dalam konsep begini. Dan akhirnya, semayang masih lagi dengan orang. Sedangkan Allah sebut, inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Berpuasa tidak dapat takwa. La'allakum tattaqun, itu tidak ada. Pergi haji, sepatutnya kita diajar untuk bersabar. Balik, sama juga. Sebab falsafah dalam agama, falsafah dalam ibadah itu tidak diterapkan. Kita orang main duha, semayang duha, magnet rezeki. Aku dulu dapat kaya sebab tu. Jadi orang kita pun melihat. Semayang bukan untuk Allah. Semayang untuk benda lain. Benda tu ditekan dalam masyarakat kita. Anak kau nak berjaya. Semayang tahajud, baca yasin. Tapi si nyuruh minyak belajar. Nak kaya, minta dengan Allah. Tapi si usaha, membulak orang, rasuah. Itu terjadi dengan masyarakat kita. Kan? Nyat tawakal pada Allah tanpa usaha. Ini yang sebagian kita lihat, orang untuk semayang, orang untuk puasa, tetapi bila bab hubungan muamalah orang, nyalah paling teruk. Tu orang yang ada ilmu agama, adanya orang yang ibadah.
Tapi bila part membulak rasuah, nyajak mau satu. Nak ni betul tu. Akhirnya orang-orang yang bukan Islam atau orang yang berminat beragama akan menjauhi agama. Saya sendiri tu memang berada bidang agama, tuan-tuan. Tapi benda tu saya nampak lah. Bukan sekedar, tapi ia bukan keutamaan. Sebab apa, tuan-tuan? Bila nak tuhar sebab nak bisnes bagus. Bila dah bagus, apa berlaku? Dia tinggalkan salat. Maka Allah sebut tadi, alladzina hum an salatihim sahun. Yang mereka itu salatnya lalai. Tidak meletakkan apa yang mau. Sedangkan Nabi sebut saat yang paling hampir ketika salat adalah ketika sujud. Kalau sembahyang sunat, tuan-tuan, nak doa, silakan berdoa. Itu yang ayat yang keempat dan kelima. Alladzina hum yura'un. Pun perkara yang tidak baik. Termasuk sifat-sifat demikian, beramal, bermuka manis, buat tunjuk perkara yang baik, tapi jauh di sudut hatinya riak. Tuan-tuan dan Allah Subhanahu Wa Taala, kita beli pakaian, kita beli kereta, tuan-tuan. Ada orang membeli pakaian untuk apa, tuan-tuan? Supaya nak show off. Aku beli tu supaya orang dapat nangga aku. Aku maki itu supaya orang dapat puji aku. Elakkan, tuan-tuan. Itu sikap yang tidak diterima dalam agama kita. Dan yang terakhir Allah sebut wa yamna'unal ma'un. Dan menghalangi akan memberikan sebarang pertolongan. Artinya jalan untuk menolong orang susah adalah amat banyak. Sejak dari kecil sampai ke besar, tuan-tuan, cuma kita sendiri yang si mau. Jadi penutup pada surah ini, apa kata Bu Yamka? Ayat ini pendek, surah ini pendek, 7 ayat. Diturunkan di Madinah untuk mengherdik orang-orang munafik, dan pada masa yang sama menjadi cemeti, pemukul. Bahasa kata orang tadi, mesti telinga kita tu. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang rasa kita dah bagus dah. Ayat tu peringat kita balik. Sebab kian lama kita nampaklah orang yang seperti ini. Perangai dalam bergaul masyarakat, mereka mengakui Islam, tapi dengan tidak disedari mereka telah menjadi orang munafik. Sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Jarir dalam tafsirnya, begitulah orang-orang munafik. Kalau di hadapan banyak orang, sembahyangnya Masya Allah khusyuk. Kalau di hadapan orang, bila membantu Masya Allah. Tapi kalau orang dah sedar, orang asyik memberi perhatian, nampaklah. Orang kata true skin colour. Terutama bila marah. Bila marah, itu pada waktu Ustaz ya. Tidak ada ingatan dalam hati untuk menyambungkan budi dengan orang lain. Itu memberikan pertolongan apa yang perlu bagi memerlukannya. Jadi tuan-tuan minta Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, ikhlaskan dalam setiap ibadah kita. Yang kedua, beribadah jangan lupa kepada membantu orang. Sekadar kemampuan kita. La yukallifallahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan kita tu dengan apa yang kita sik mampu. Tapi usahalah untuk bantu. Jangan sampai sik bantu. Tak dapat buat semua, jangan tinggal semua. Yang ketiga, tuan-tuan, bila kita beribadah, belajarlah untuk memahami konsep ibadah. Supaya ia datang dengan rasa manis, datang rasa untuk nambah iman kita. Dan terakhir sekali, ingat, surah Al-Ma'un ini, selain daripada untuk mengecam orang-orang munafik, jangan kita yang mengaku beriman, rupa-rupanya kita bersikap seperti orang-orang munafik. Yang mana depan orang saja kita baik, kita khusyuk, kita rajin bersedekah, tapi bila diri pun, nampaklah diri kita yang sebenar. Wallahu ta'ala a'lam. Mudah-mudahan apa yang sampai kita ada manfaat. Kurang terlebih saya minta ampun, minta maaf. Kita tangguh dengan membaca tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Al-asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Terima kasih atas perhatian. Maaf atas kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.